Aku pun termasuk tu sampah. Check your gear and weapons. We go soon. Sampah-sampah gua kan. Tembak mati kak. Wuih. Aku sekarang lagi lagging kok. Tak tahu. Ada IPS 77. Okay. Enemy soldier incoming. Macam sangkut-sangkut. Bateri. Training is over. Time to see what you have learned. Oh, sebab dah lama tak buka kot. Lama tak main kot. What up, what up, what up? Zekri bin Muhammad, thank you bro for the line-nya. Welcome to the stream bro, selamat pagi. Selamat pagi, selamat pagi, selamat pagi. Mana? Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Lah main trio. Dia kau duo. Aku baru turun kambing. Eliminate all targets in the AO. Memang ah. If they survive, they redeploy. Hari lu. Dia dapat dah benda tu. Squad mate has cleared for redeployment. Ghost strike here. Move it. Latency naik tu. High value equipment in enemy containers. Move in and secure that equipment. On the statue here. Kuranglah agak-agak. Let's go, we got another one. You're in the gulag. Fight for your chance to redeploy. Oh,
dead soldiers. I offer you a life for a life. Kill those across from you, and I will return you to your time to kill. Apa mati pula? Bodoh sudah saya takut. Cepat gila sah. Got some loot here. Macam sangkut tu. Seorang kan? Enemy dropping into the AO. Satu kawan dia tu. Requesting crosshair, target marked. Take an effective fire. Down eh. Aku jatuh. Nice. Aku kan dekat dalam. Video whisper tu. Tak bagus tu. Boleh tak? Kau tak pakai plate lagi tu. Gas is inbound. Marking new safe zone. Welcome to the scene guys. Selamat pagi.
aku dapat bunuh dua orang. Astaga, FPS semua okey. Tiba-tiba dia macam lagging. Latency kejap. Oh, latency problem ni. Tak bagus dah bukit mana yang kau bawa aku ni. Now, you have a lot of ground to cover. Possible enemy here. Dia dah terjun ke bawah. Bezos is running. Ada dua eh, bounty. Bounty ke dalam tu. Lock is self revived. Positive ID on the bounty targets. Eliminate them. Mari ya. Target in the area. Dapat dulu. Orang dah. Dah. Ingat aku kat bawah. Ingat aku kat bawah. Aku nak mancing bagi dia keluar kepala. They hit us hard that time, but we will settle the score. Atuk tadi kau tunggu kat luar tu.
I'm on board. Welcome to the stream, everybody. Mari masuk, dan jangan lupa like, share, guys. Ya. Like. Allah, kau kenapa gila? Masalah lah ni. Main lah betul-betul tu. Main lah betul-betul. Cheers, buddy. Mana siap kau tanda? Ya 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 ya. Mana dia siap? Mana dia? Ada Simoy, thank you Simoy, thank you. Level 3. Happy streaming. Follow Duty. Oh, jadi. Alright, bawa heli lelok ah. Your team made it to the safe zone. Siapa yang menembak tu? Ikabu. Bomb disposal. Proceed to the stronghold and defuse the explosives. Requesting recon flyover. Copy.
Babi. Tara baling. UAV is being refueled. RTB at this time. Plate dulu. Dua orang I'm taking objective. Bullet aku habis. Sabarlah. Sabar. Kata nak main relax, kau main gelagabut. Relax. Dapat agak balik lodak. Turun belum? Happy streaming kamu, thank you kamu. Dekat aku. Allah Akbar. Kau ke mana cuy?
Tengok beg satu lagi tu, mesti dia ambil duit aku. Buat snack shot. Betul tak? Dia tak ambil duit dekat beg aku. Ke kiri. Dalam ni. Tu. Aku tengah nak ambil duit tu, babi tu. Babe. Dah lah, extract. Nyorok dulu plate. Tak payah loot dulu, plate dulu. Perangai kerja nak loot je. Beli aku dulu. Tak pergi lah. Jauh kan. Buy jauh kan. Got a truck here. Got some loot here. Macam tak clear buy tu. You got gas inbound. Safe zone relocated. Ada sepihan tak? Head to the safe zone now. Tu tiga orang. Pakai benek ya. Jenguk-jenguk belakang sikit.
sniper stun. Ada bapa dia R9. Depan kan. Roldar ke drop an ammo box, load up. Ya, asap pendek pula ni, mana aku info. Alah bodoh lah, bullet M4 aku tak ada. Kayak aku pula ni. Drop bullet. Aku punya gol lah. Izzah Sahira, thank you. Semoga maju jaya. Thank you. Saya kata di sini. Kat loadout tadi kita dah gol kan? Kalau ambil loadout kita, ghost kan? Yelah. Loadout aku dah ghost lah. Requesting recon at my location. Depan tu ada dua orang. UAV is on station. Move in here. You're losing ground. Your team has entered the safe zone. Be advised, UAV is exiting the AO. Ini bukan tempat kita mati tu hari. Banyak. Kau ada tiga. Tak bagus tu. Ambil lah. Aku ada tiga. Okey lah. Gas is closing. Get to the new safe zone. Sabar lu. Don't...
Throwing stun grenade. Guru, kali-kali dia balimbo meninggal. Your team is in the safe zone. Aku rasa zoom belakang kita ni. Dekat sini tak crowded gila. Kau boleh pergi dekat sana. Tak kena. Boom dek. Ada snipe. Aku bisa belakang ni lompat. Your
far from the safe zone. Advise you start moving. Allah. Less than 5 were still standing.